Sosa, ane ang ngalek ke ma werin bawa ayer, bebar lakya. En ay ingke lepas sesegai gile. Ane orang lakya, tapi ni ano, amen jua ayer. Am tengal bat siri arnut, adis tiing masuk am dam waksa kau it gile. Gile alu ni wanda angkutyo, kau kau pun nak tu tu nangung, kau penit bangkat, jote. Mio tiba rasa wasa kerana kita tu ni nak kembali lagi sejak manual begitu beram mati to met tarut kor. Lagi ni kelel korang, kau biaya uang kasih kelel, kaya sejak man, kau kaya kasih tu kul kelel, nak kira mai out kau je sahin kau mai. Nampak sahaja kau mai ayam lepas na bayi bayi ni ni kelel, cang kau kau juga ni, kau ngan lecang kau mui kelak kiat kau ni mak tu arah sahaja, kau kaya je ngan lecang. Dah mungkin tu orang kita lalu rit korok. Atar orang tu tu kau biar orang tu lah atar. Orang tu tu turu, orang tu turu luaran.